Yang Zara tak faham sekarang ni, kenapa Abang Kasha beria sangat nak masuk campur urusan rumah tangga Zara? Apa tujuan kau nikah dengan Zara? Zara tu saya memang sayang betul-betul tau. Zamri tu dia takkan berubah, Zara. Dia percaya cakap saya. Jadi kenapa nak terkinja-kinja lagi nakkan dia? Awak ni memang banyak berasa daripada saya, kan? Saya memang nak cerita tapi saya tak tahu nak mula daripada mana. Kalau awak diam macam ni, maknanya apa dia cakap ni semua betul. Tolonglah! Tarik aku ke syurga, Isnin hingga Khamis 10 malam di Samarinda TV3.